Sedang pendengar dan penonton yang saya hormati sekalian, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, Palestin ini satu kepentingan besar kepada umat Islam kita kerana dia panggil tempat pada para ambiak. Kita kena baca sejarah Palestin ini berapa. Nah, sejarah Masjidil Aqsa ini kiblatul ula, kiblat mula-mula Nabi pada semaya Nabi tu Nabi ada kiblat ke Palestin mula-mula, kepada Baitul Maqdis mula-mula ibu bapa. Sebelum daripada Allah Ta'ala nak tung ayat Quran dalam suratul Baqarah supaya Nabi tu palingkan kiblat ke arah Baitul Maqdis, gi ke Masjid Haram tu, nah, maka ada tercatat di dalam Al-Quranul Karim. Kita wasau jadi penting sikit. Tiga masjid ni penting dalam hidup kita ibu bapa. Masjid Al-Aqsa, Masjid Al-Haram, Al-Masjid Nabawi, wal Masjid Al-Aqsa. Nah, Masjid Haram, Masjid Nabi SAW dan juga Masjid Baitul Maqdis Al-Aqsa. Nah, kita penting satu akidah, satu akidah, satu pegangan kemah molek. Kata tiga masjid ni Nabi panggil kelebihan sangat banyak. La tashuddu rihal illa bi thalathati masajid atau kama qala an-nabi SAW. Tak boleh kita nak pergi kecuali tiga masjid. Nah, iaitu Masjid Al-Haram, Masjid Nabi dan Masjid Al-Aqsa. Masjid Haram sebagai taksis mula-mula, Masjid Al-Aqsa yang ketiga, yang kedua, Masjid An-Nabawi yang ketiga. Dari segi permulaan bina tu, ya segi bina ni, Masjid Haram, Kaabah buat mula-mula. Nah, Kaabah mula-mula sekali semenjak malaikat, semenjak malaikat di atas dunia lagi Kaabah diwak. Kaabah buat semenjak malaikat di atas dunia lagi. Sebelum nak jadi Nabi Adam tu, Kaabah ditawah oleh para malaikat di muka bumi. Nah, setelah mana Allah Subhanahu Wa Taala wa' Nabi Adam alaihissalam daripada tanah, di situlah Allah Taala pindah para malaikat di tawah Baitul Ma'mur di langit yang pertama. Nah, patuwi Kaabah ta bumi ni ditawah oleh Adam dan anak cucu Adam yang akan datang. Itu panggil di segi pembinaan masjid, Masjidil Haram mula-mula dibina. Inna awwal baitin wudi'a lin-nas lil-ladhi bi-Bakkah mubarakan wa hudan lil-alamin. Mula-mula rumah yang dibina di atas muka bumi ini ialah Masjid Haram. Nah, Baitul panggil Kaabah. Nah, lil-alamin untuk dunia. Kemudian Adam ada tawah, anak cucu dia mari pada Nabi Nuh, mari sekali-kali sapa kepada Nabi tu Nabi, Nabi tu Nabi ni, sapa kepada Nabi Ismail, Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim mari beranak semula, akak tie semula, kerana Kaabah kotu tu kena boh lah zaman Nabi Nuh. Nak kena boh, nak hilang Kaabah. Di situlah Allah Ta'ala tu tunjuk kepada Nabi Ibrahim tempat Kaabah, tempat kesia Kaabah. Maka di situ Nabi Ibrahim, wa idh yarfa'u ibrahimul qawa'ida minal baiti wa isma'il, Nabi Ibrahim akakkan tu tie semula. Nah, siapa duk beranak-beranak, siapa kepada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaman tu zaman, siapa kepada zaman kita laning. Nah, mengikut kerajaan masing-masing. Nah, siapa yang mengetah kawasan ini, nah, siapa saja, maka Kaabah tetap menjadi Kaabah. Kita kena bela, kena jaga daripada musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Al-Masjid Al-Aqsa yang dibina yang kedua. Nah, bina kedua tu sama ada zaman Nabi Sulaiman baik. Nah, siapa kepada zaman Maiduk Baranak, siapa lah ni. Nah, maka Masjid Nabi, Masjid Nabi zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada persegi kelebihan tu, Masjid Haram mula-mula, Masjid Nabi yang kedua, Masjid Al-Aqsa yang ketiga kalau di segi bab kelebihan.